Nah, gian nah, itu dua mah apa lah bodoh. Gian gian ni, hari itu ufak pun leh udah. Baya mah janda kita kau. Tahu dia macam mana gian ni. Udah kau yang balah lah, bayar nol dikit lagi. Ini dah, ini dah, ini dah, ini dah, ini dah, ini Loku itu galak. Nika hari ni minum tu dingin dia, dan hari ke bayang hitam malay. Ini macam apa lagi? Ini. Yang ni, hati hulu yang ni. Yang ni, yang ni lah. Isteri saya. Kalau mangen kali macam ni mewah. Nee, mau kuat kali. Yang ni, dia ni pergi saya tiada tu. Jadi dia dah lah. Malay. Ayer kalu galak sekali. Nee. Halu, berani. Nee apa ini keran? Berani. Satu marah mana itu? Kalau satu ID itu pernah sih. Dan dengan aku balik kalu hari hari ini. Berani. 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 यार यहाँ पे तो यहाँ ही देन है आई नहीं ना इन्ना ने आई बालों दे ना इनकर करने इन्ना इन्ना बाहों द माली बड़ी किना फाड़ दानो ओ मिन पावने पुदे वारे रहे बालों दे ना इनकर करने आई वे पाल लगो नया उम्मीद बैठे यहाँ पे तेरे क्यों ते यावन यावन नया आओ ते छोटे का दिन अपराध नहीं पाऊँ नहीं यावन आधुनिक ने बालू तो दो मुंह मत मारना है बालू देने की ना तो मैंने देने ना इन नहीं बालू देने कमला आ रही है आवाज़ में पास देना ओके तेरी ना छोटी दारू पड़ा कहते लो इन्हें देंगे नहीं मत में सताओ पेन में या ना हेड मीटर अरे तो नहीं अतः ना उसे आमी भी हेड ओल्ड है इन्हें यात्रों में तो बंदे ये यात्रों पड़ा हीरो ही लाइन अरे अरे
Pidah sih dengan ini. Ayo. Jadi pergi ke alat ini. Kemarin ke? Jadi pergi ke alat ini kok? Hai.